Assalamualaikum YouTube. Jumpa lagi saya Beto dalam video saya yang seterusnya. So, kepada korang yang masih baru lagi dalam channel ini, sila tekan butang subscribe dekat bawah dan tekan butang loceng untuk notification. Nasib Zainal Abidin bagai telur di hujung tanduk Mehmet Durakovic dan Nizam Jamil calon pengganti. Dua baki perlawanan pusingan pertama Liga Super 2021 bakal menjadi penentu nasib ketua jurulatih Melaka United Zainal Abidin Hassan apabila beliau diberi kata dua oleh pihak pengurusan. Melaka United kini berada di kedudukan ke-10 Liga dengan 7 mata dan wajib menang dalam baki dua perlawanan itu untuk keluar daripada zon penyingkiran di Liga Premier. Jika gagal, tempat Zainal Abidin bakal digantikan oleh dua calon jurulatih berpengalaman yang punya lesen di Diploma Pro AFC. Menurut sumber dari laman web Melaka United Media, bekas jurulatih Perak Mehmet Durakovic dan bekas pengendali Kedah United Nizam Jamil disebut-sebut sebagai calon pilihan jika khidmat Zainal Abidin tidak disambung. Durakovic dilihat sebagai calon pilihan utama berdasarkan rekodnya yang pernah memenangi Piala Malaysia sebanyak 2 kali bersama pasukan Selangor dan Perak. Beliau juga membawa skuad The Boss Gaurus muncul sebagai naik juara Liga Super pada musim 2018. Bagaimanapun, sumber tersebut menjelaskan usaha memancing Durakovic sedikit sukar kerana permintaan gaji beliau yang tinggi dianggarkan sekitar RM180,000 sebulan berbanding Nizam Jamil yang dianggar kira-kira RM30,000 sebulan. Nizam pernah membawa kelab SPA FC muncul sebagai juara Liga FAM pada tahun 2012. Pada ketika itu juga, pasukannya mencipta sejarah sebagai pasukan pertama dari Liga FAM layak ke peringkat Super Air Piala FA. Beliau juga mempunyai pengalaman melatih pasukan Asia FC dan pasukan bola sepak Universiti Malaysia. So, jika anda suka konten-konten dalam channel ini, please leave a like button, share dengan kawan-kawan korang. Dan jangan lupa tekan butang subscribe dekat bawah. Percuma je guys dan gratis. Klik butang loceng, klik all untuk mendapat full notification daripada Beto Syukri Channel. Dan berjumpa lagi di konten-konten video akan datang. Assalamualaikum. See you guys on the next video. Bye guys.